Allah Subhanahu wa taala mendedahkan rahsia ulama-ulama Bani Israel yang menyembunyikan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan firman-Nya, wa yashtaruna bihi thamanan qalila, dan mereka membeli dengannya akan harga yang murah. Membeli apa? Membeli pangkat dan kedudukan. Di mana ulama-ulama Yahudi mendapat bayaran daripada orang-orang Arab dalam beberapa masalah, apabila mereka dikenali dengan golongan ahli kitab yang tahu berkenaan dengan kitab, kadang-kadang orang Arab yang tidak menganut agama Yahudi mengadu dengan ulama-ulama Yahudi dalam beberapa perkara, dan mereka memberi bayaran kepada ulama-ulama Yahudi. Apabila lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang-orang Arab mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan termasuklah juga orang-orang Yahudi yang ikhlas beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka bayaran duit ini tidak ada lagi kepada ulama-ulama tersebut, menyebabkan mereka menganggap hilang pendapatan mereka, hilang duit mereka, kerana duit dan bayaran mereka sanggup menyembunyikan benarnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan peristiwa peperangan Ahzab yang terkenal, yang kita sebut setiap selepas takbir hari raya, wa hazamal ahzaba wahda, dan Allah menghancurkan Ahzab dalam keesaannya. Ahzab ialah kumpulan-kumpulan, parti-parti ataupun gerombolan-gerombolan, puak-puak yang bergabung dalam satu pasukan yang terdiri daripada Quraisy, musyrikin Mekah, Ghatfan, Bani Bakar dan lain-lain lagi, termasuk gulungan ahli kitab yang bergabung untuk menyerang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana bala tentera Ahzab ini hasil daripada hasutan ulama-ulama Yahudi yang datang ke Mekah, bertemu dengan pemimpin-pemimpin Mekah untuk menghasut pemimpin-pemimpin Mekah supaya memerangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menjatuhkan kerajaan Islam yang didirikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Apabila ulama, apabila pemimpin-pemimpin Quraisy musyrikin bertanyakan ulama-ulama Yahudi ahli kitab, oleh kerana kamu adalah orang yang tahu berkenaan dengan kitab nabi-nabi zaman dahulu, maka kami nak tahu di dalam perkelahian, di dalam peperangan di antara kami dan Muhammad ini, siapa yang betul, siapa yang salah. Ulama-ulama Yahudi yang tahu berkenaan dengan kenabian dan kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sanggup berbohong, menyatakan kamulah yang betul, Muhammad yang sesat. Kamulah yang sebenar, Muhammad yang salah. Mereka sanggup bercakap demikian dan berkata demikian. Termasuk juga di kalangan padri-padri Kristian, di mana padri-padri Kristian mendapat bayaran daripada penganut-penganut agama Kristian. Di antaranya ialah bayaran untuk mengampun dosa, kerana padri-padri ini mendakwa mereka adalah wakil daripada Tuhan, boleh mengampun dosa di kalangan manusia yang berdosa, dengan syarat manusia yang berdosa itu membayar kepada padri. Mereka menganggap dengan kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka hilanglah duit yang mereka dapat itu. Yang mereka mahu ialah duit yang dibayar, walaupun di atas dasar kebatilan. Allah Subhanahu wa taala menyatakan, ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa nar, mereka itu tidaklah mereka makan ke dalam perut-perut mereka melainkan api neraka. Duit yang mereka dapat itu ialah duit haram, duit menegakkan kebatilan, duit menyembunyikan yang hak, menyembunyikan yang benar. Duit itu dibeli makanan masuk dalam perut, perut mereka akan dibakar dengan api neraka.
termasuklah juga duit yang digunakan untuk pakaian, akan menjadi pakaian api neraka pada hari kiamat yang membalut tubuh mereka. Termasuklah apa sahaja yang digunakan daripada duit itu akan menjadi api neraka yang membakar mereka pada hari kiamat. Para ulama mengatakan termasuklah juga duit riba, duit menipu orang, duit rasuah, dan apa sahaja duit yang haram, duit anak yatim diambil dengan cara batil, semuanya akan menjadi umpan api neraka yang membakar perut orang yang melakukan dan memakannya pada hari kiamat. Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamah, dan Allah tidak berkata-kata kepada mereka pada hari kiamat.